Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan but butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. So, sebab saya duduk tengok-tengok dekat uh, Facebook saya, ada kenyataan yang menarik daripada Muhammad Farul al qasas dan sebenarnya saya dah share lama dah uh, apa dia post ini tetapi saya tak sempat untuk nak buat video dan hari ni saya lihat agak baik juga kalau saya buat video berkaitan tentang kenyataan uh, yang viral di post um, sahabat kita Muhammad Farul Al-Qassas. Gambar yang dikongsikan itu yang menarik mula-mula sekali. Ha ni gambar ni. Mungkin sahabat-sahabat pernah tengok gambar ni ataupun mungkin yang kali pertama tengok gambar ni. Gambar ni ada apa sahabat? -sahabat? Dekat gambar ni dia bagi gambar minyak masak uh, kangaroo cap kangaroo Kemudian dia kata saja nak bagi tahu. Mungkin ada yang dah tahu. Al kisahnya petang tadi pi kedai Econo Jaya di BPJ. Pi beli barang kering sikit. Sajalah tanya minyak masak ni berapa. Pastu akak cashier ni bagi tahu minyak masak ni tak halal. Jangan beli akak cashier cakap supervisor suruh jual juga minyak ni. Patutlah minyak ni depa letak selungguk atas minyak. Masya Allah tu kata Allah nak lindung kita So janganlah tinggalkan istighfar kabir Dan doa Abu Darda tiap pagi dan petang Beringatlah lepas ni Kalau nak pergi cari minyak masak Ingat minyak cap ni memang tak halal uh, kesianlah kepada ibu-ibu Ayah yang tak tahu ni lah perangai Cina <laughs> Ujung ada juga tu ni lah perangai Cina Allah ya salam Apa yang disebutkan oleh Muhammad Fairul Qasas Dia kata Peliklah bila tak guna otak untuk fikir tak ada sijil halal atau tamat tempoh ke? Bukan bermaksud tak halal dari segi syariah. Apa lagi? Itu minyak sawit. Bukan minyak kangaroo. Jenama je kangaroo. Minyak sawit datang mana pula tak halal kan? Tapi level cikgu pun duk sebar dan percaya. Memang payahlah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini kenyataan daripada syarikat uh, cap kangaroo tadi lah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pertama kali, sekali kami wakil daripada syarikat Miko Trading Co., Pengeluar minyak masak paket cap kanggeru ingin memohon maaf atas berlakunya isu kekeliruan mengenai status halal jakim minyak masak cap kanggeru. Untuk pengetahuan tuan puan, pihak syarikat telah pun memohon sijil halal jakim dan permohonan sijil halal jakim telah berjaya diluluskan pada 14 April 2025. Hal ini bermakna minyak masak cap Kanggeru telah pun mempunyai pengesahan Halal JAKIM cuma masih belum dicetak oleh pihak JAKIM kerana status permohonan Halal JAKIM baru diluluskan pada 14 April 2025 yang lalu. Di sini pihak syarikat lampirkan surat pekeliling daripada pihak Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Pulau Pinang bahagian pengurusan Halal mengenai makluman kelulusan permohonan sijil pengesahan Halal Malaysia. Berharap agar penjelasan dari pihak syarikat ini sedikit sebanyak dapat meleraikan isu kekeluaran ini. Terima kasih. Uh, ini sijil halal daripada uh, pihak, uh, untuk pihak capkan guru tadi. Uh, nampak tak? Uh, dia sebut dekat sini sijil pengesahan halal Malaysia. Bilangan 6 tahun 2025 Dengan nombor siri A252137 Jadi sahabat-sahabat Menarik eh, apabila saya membaca Saya melihat uh, Kenyataan ini di dalam media sosial Pertama sekali sahabat-sahabat Kita tengok daripada sudut kenyataan asal Yang dibawa itu Hoax ni lah cerita palsu yang dibawa itu Dia kata dia ambil daripada Kesha Kesha tu cakap minyak masak cak kenguru tak halal. Dia pun percaya sekali, percaya terus apa yang disebutkan oleh Kesia tu. Sahabat-sahabat, minyak masak ni ia berasal daripada kelapa sawit. Jadi kelapa sawit diproses tanpa sebarang penggunaan bahan daripada haiwan. Jadi proses asalnya ialah dia dia tumbuh-tumbuhan. Maka dia dia halal, dia tak ada unsur haram dekat situ macam contoh apa lagi minuman air minuman awak pergi tengok air jus ke apa ke contoh lah kalau dia tak ada halal dekat situ dia air minuman halal tak minum halal tak ada menjadi masalah kita pergi kedai Cina dia ni bukan Islam tapi dia jual air minuman ataupun dia jual buah ha kita pergi kedai dia dia jual buah boleh tak kita makan buah yang dia jual boleh lah tak ada masalah dan boleh tak makan buah yang dia perah Bolehlah, tak ada masalah. Yang tak boleh, kalau ia melibatkan uh, daging. Sebab daging syaratnya adalah mesti disembelih dengan cara Islam. Tapi kalaulah dia bukan daging. Dia adalah uh, minuman. Maka tidak menjadi masalah. Demikian juga daripada sudut minyak tadi. Minyak diproses dengan bentuk uh, tumbuhan. Dalam proses-proses tumbuhan, tiada masalah berkaitan tentang isu daging ataupun ekstrak daripada daging haram maka tidak menjadi masalah jangan kita duk tunggu oh jakim punya cop mesti halal kalau tak ada jakim punya cop oh, tak halal yang pertama sekali jakim cop tu halal ah ha, itu okeylah kita tak ada masalah untuk nak faham benda tu jakim cop memang halal tapi yang jakim tak cop belum tentu haram ha, sebab tak semua orang wajib untuk dapatkan sijil halal jakim tu kita tengok orang duduk dekat tepi jalan. Ada tak dia orang tak dapat sijil halal JAKIM? Ya, yeah. tak dapat sijil halal JAKIM, tapi uh, dia orang jual ayam upi UPIpins. Halal tak dimakan halal sebab yang jual tu orang Islam. Itu jalan kita tahu. Dia ambil daripada mana, dia sembelih macam mana, kita tak tahu. Tapi yang jual tu adalah orang Islam, maka halal tak ada masalah. Demikian sebab dia ayam. Uh, demikian juga Uh, kalau kita tengok daripada sudut pasar-pasar malam. pasal ha, pasar-pasar malam nasi ayam tak ada halal. Bahkan darsa tak silap saya, betul ke saya kalau saya salah, darsa itu uh, pun tak ada lagi sijil halal. Adakah membawa maksud darsa itu haram untuk dimakan? Tidak, tidak. Halal untuk dimakan yang jadi haram apabila jelas cara pengurusan dia dan sebagainya adalah daripada unsur-unsur yang haram kalaulah dia adalah minyak masak tidak ada masalah daripada sudut pengharaman dia bila jakim datang dia bagi lagi pengesahan tentang halal dan dia bukan takat halal jakim ni proses halal dan tayyiba halal dan lebih bersih saya dekat ANW hari ni ANW pun dia ada halal jakim dengan maksud dia bukan takat halal untuk dimakan dia halal juga untuk di Uh, pastikan daripada sudut Kualiti makanan tu Dia ada uh, Apa Dia sebut eh Dia ada MS uh, 500 Tak silap saya lah uh, Tapi itu kualiti lah Untuk penjagaan kualiti makanan Jadi itu yang diorang jaga Yang dia berikan Demikian juga Sebab-sebab depan ni saya ada tu uh, Di situ ada McDonald's uh, McDonald's pun sama Depan sana ada KFC Kan depan sana kat Kuala Selangor Kat sana ada KFC Diorang ni ada uh, Sijil halal Adakah hampa nak makan? Belum tentu. Ada orang, oh, halal ni belum tentu. Saya tak kira lah. Yang ni, saya ada unsur yang lain. <laughs> tapi, kalau daripada sudut halal, jakim punya peranan adalah untuk memastikan halal dan ta'ibah. Awak ada produk halal, tapi awak tidak ada tempat proses yang, yang betul. Dan, awak ambil daripada uh, sumber, uh, apa bahan mentah daripada orang yang mungkin tak dapat sejarah halal juga. Jadi mungkin awak pun tak dapat sejah halal so, Itu keadaan jakin daripada sudut pengurusan jadi kita kata daripada sudut pengurusan berkenaan kita sokong habis-habisan lah. Cuma daripada sudut nak pergi kata sampai tak ada halal tu haram langsung. Apatah lagi cop kenguru saja memang haram. Ah ini bukan ni. Ini masalah masalah di dalam pembelajaran ni. masalah dalam pembelajaran tu akan jadi masalah lah. Kemudian apatah lagi apabila isu halal ni telah pun dijelaskan oleh minyak masak cap penguin tu. Ha, dia sendiri pun telah jelaskan bahawa dia orang memang ada sijil halal. Jadi tak ada masalah untuk uh, isu berkenaan. Dan uh, akak tadi dia bagi satu kenyataan dia kata oh patutlah saya tengok uh, minyak masak ni dia longgok dekat atas depan meja kesyer tu. tu tu tanda dia tak dia, dia haram tu dia tak halal sebab <supan -supan> sebab saya rasa uh, makcik tadi tu dia biasa, tak biasa pergi dekat pasar raya ke apa semua ni kalau pergi dekat pasar raya biasalah kalau uh, minyak masak paket ni dia orang letak dekat meja cashier kadang-kadang dia nunggu kat meja cashier sebab setahu saya minyak masak paket ni dia barang kawalan dia tak sama macam minyak masak botol minyak masak botol memang dijual diletakkan dekat tempat rak-rak tapi untuk minyak masak paket dia barang uh, kawalan bukan semua orang boleh beli orang berniaga tak boleh tak boleh beli kat situ Orang niaga tak boleh pakai minyak paket tu dia kena pakai minyak botol. Ah ha, yang boleh pakai ni marhain-marhain untuk makan-makan untuk kegunaan sendiri boleh pakai. Dan itu biasa. Saya tak tahu adakah itu SOP-nya ataupun sebagainya. Itu saya tak tahu. Mungkin sahabat, sahabat lebih tahu tentang hal berkenaan. Tetapi itu benda biasa dan tidak menunjukkan bahawa uh, minyak masak tadi adalah haram disebabkan itulah dilonggokkan macam tu. Itu tak betul. Kemudian uh, di dalam post berkenaan dia sebut oleh uh, dia rasa dah, dah takut ni benda ni haram kan. <laughs> Jadi dia takut dia kata oleh sebab itu sahabat-sahabat jangan lupa untuk kita istighfar, jangan lupa untuk kita baca doa abur dardak dan sebagainya. Sebenarnya sayyidul istighfar Allahumma anta rabbila ilaha illa anta khalaqtani ila akhir yang tu tak ada masalah untuk kita baca bahkan dia adalah zikir-zikir yang baik daripada uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis itu adalah hadis sahih Bukhari dan uh, boleh teruskan buat amalan berkenaan demikian juga uh, doa Abu Darda doa itu adalah doa yang baik tapi tak lah kelebihan-kelebihan yang plek-plek yang orang tu sebut uh, sejak akhir-akhir ini tetapi nak pergi kata bahawa baca doa itu nak pergi jadikan ia sebagai uh, perisai kepada kejahilan itu tak patut lah saya rasa tak patut disebabkan uh, awak dah buat satu Uh, apa dia berita palsu lepas tu awak nak tutup dengan oh ini kita kena baca uh, sayyidul istighfar dia sebut istighfar kabir dia kita kena baca istighfar kabir kena baca doa darat dan sebagainya ini adalah satu kejahilan yang ditutup dengan uh, dengan wajah agama yang ni yang perkara yang tidak patut yang paling tak patut dia lampau seberkenaan tiba-tiba Cina salah tiba-tiba <laughs> dia sebut dalam kenyataan last uh, di dalam post itu dia salahkan pula satu bangsa yang tak ada kaitan langsung dalam ini cerita Dia kata, ni lah perangai Cina Ni lah perangai Cina Apa kaitan Cina dalam bab ni? Tak ada kaitan langsung Jadi janganlah duk takut sangat Benda ni, apa yang pelik, -pelik sangat Kita ni sahabat-sahabat kita takut pada perkara yang kita tidak perlu. Awak kena tahu kalau nak sebut dari sudut bangsa, bangsa Melayu majoriti. Tapi pasal apa? Saya tengok kadang-kadang bangsa Melayu yang majoriti ni dia takut sangat dengan bangsa-bangsa minoriti. <laughs> Asal pelik sangat. Dan saya bimbang ini adalah isu-isu yang tak patut diangkat, diangkat juga dengan sentimen-sentimen seperti ini. Bahkan saya yakin bahkan saya sebut bahawa ia sangat memalukan sebab benda dahlah palsu tiba-tiba hampir masukkan sentimen uh, bangsa pula seolah-olah kita ni yang bangsa Melayu memang percaya cerita-cerita uh, palsu pada, uh, benda, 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 benda cerita-cerita palsu macam ni padahal kita pun tak percaya dengan benda-benda macam ni jadi sahabat-sahabat ini adalah perkara-perkara yang membodohkan akal kita yang kita sepatutnya menjauhkan diri daripada perkara ini kempen kita daripada dulu sampai sekarang adalah projek memandaikan umat dengan ilmu. Oleh sebab itu kita nak bawa masyarakat pergi kepada kefahaman yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak cek sesuatu perkara mesti bertepatan dengan apa yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat dapatkan combo plus jejak Nabi sallallahu alaihi wasallam ada buku sirah nabi kita akan melihat bagaimana kehidupan nabi awak tahu nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menghadiri kenduri yang dibuat oleh orang Yahudi pun Bukan setakat kenduri orang Yahudi Dia pergi siap makan pun dekat kenduri berkenaan Bukan setakat makan kenduri Ada daging lagi dekat sana Jadi nak tahu cerita tu macam mana sahabat, -sahabat boleh tengok dalam surah Nabi Ar-Rahikul Maqtum. Uh, cerita baginda Nabi SAW Dari pada ke awal kelahiran baginda Sehingga kewafatan baginda Nabi SAW Harga buku ni RM65 Tapi jangan risau Anda takkan beli harga RM65 dengan saya Kemudian yang kedua ialah buku doa dan zikir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Zikir pagi, petang, siang, malam waktu zikir selepas solat uh, selepas solat pun ada juga zikir umum pun ada juga untuk diri kita, untuk anak-anak kita pun boleh juga, ia semua bertepatan dengan hadis-hadis baginda Nabi SAW, ini bukan ajaran untuk guru-guru guru mana tak, ini daripada baginda Nabi SAW, kemudian tata cara solat Rasulullah berpandukan madhab syafi'i kita akan lihat apa-apa rukun yang ada dalam solat itu dan apakah background dia daripada sudut hadis baginda Nabi SAW apa dalil yang digunakan oleh para ulama untuk nak menunjukkan bahawa amal amalan ini perlu dilakukan berdasarkan kepada baginda Nabi SAW. Semua dalil Quran dan hadis ada di dalam setiap perbuatan yang telah dijelaskan dalam buku ini. Kemudian buku sifat salat Nabi SAW. Buku ini kita akan bagi secara e-book. Buku yang bagus. Bahkan buku ini telah disemak terjemahannya oleh Dr. Rozami Ramli. Uh, buku yang bagus saya akan bagi dalam bentuk e-book. Dan satu lagi e-book ialah agama ini adalah nasihat. Jadi semua buku ni ada adalah harga dia adalah RM170. Mahal nak lah. Tapi sahabat-sahabat, untuk projek memandaikan umat dengan ilmu, kita tak bagilah RM170. Kita bagi 5 buah buku ini, termasuk 2 buku ibu e kita akan bagi dengan harga. Harga RM100 sahaja Jadi sahabat-sahabat yang -sahabat, berminat Whatsapp saya sekarang InsyaAllah kita akan buat penghantaran Saya sendiri akan uruskan tempahan anda uh, Staff saya nanti, tim saya nanti Diorang kerja bungkus saja buku insyaallah RM100 saja sahabat, -sahabat. Uh, WhatsApp saya nak beli kat Shopee pun boleh juga tapi harga harga Shopee lah uh, beli dekat saya harga RM100 saja boleh post dekat semenanjung Malaysia boleh Sabah Sarawak boleh Brunei boleh paling jauh kita pernah pergi um, minggu lepas kita sampai ke UK pun ada juga jadi sahabat, -sahabat boleh dapatkan buku-buku ini WhatsApp nombor saya sekarang terima kasih banyak uh, kerana menonton semoga Allah telah berikan kebaikan kepada kita lalang saya sebut tentang projek Mandaikan umat Saya nak ajak anda juga Sahabat-sahabat Untuk ke perkampungan sunnah Yang akan berlangsung Pada uh, Hari Minggu depan Sembilan Sepuluh dan sebelas Dan insyaAllah Pada hari Sabtu Adalah slot saya Bersama dengan Dua artis Pertama dengan Irma Fatimah Dan seorang lagi dengan Fioris Saya minta maaf kalau ada kesilapan jadual sebagainya setakat ini memang perbincangannya adalah Irma Fatimah dan juga Puris akan bersama-sama di dalam slot reaction bersama dengan saya pada hari Sabtu di Masjid Alwi Negeri Perlis. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh